Hello guys, welcome to my channel again. Today we are going to the room rock. Ani zagarak phunu gan endra na. Am kasi ni building ni sad. Ano kaya di roglan ba yung? Nga am kasi ni biskan irat na tray apartment. Nga pwede ani room ko thangani tama. Ji, ini room ko thakpara. Nagi. Ano? Ara kaya boy tango. Am kasi ni bara. Hello, hey. Nice day. Nice to meet you. Sini room phone lagi kan? Ini sendiri dal suk mana? Kamu ke mai? Ini kamu ke? Ni apa nama ibu ada? Nanti. Bo ni room mana? Sen pil hari pil ini hasil punya. Sekarang kalau lagu, amat semua sen building tunggu. Orang lagu, bo angke. No, no, kan? Bo, dari itu macam hi-fi, hi room, hi toilet, tiles, rosa, baru metas. Ani, lagu dia mana? 10,000. Orang le, sahaja 3,000. Orang le, rupi dia rupi, mana jaga kerja? Orang sih cuma ni, orang filter, orang gas, orang almari. Almari. Orang le, ya kan? Kita ada filter sih, betul. Mungkin skrik. Mungkin sih, sab lut ke? Kena le, disos merok. Mungkin ya, sajin dong mana ni, kalau kau kerja istana dong dia buat sajin dong ni, mungkin saya kau kerja. Ini tinggi silang tanah saya. Sang tak silang tanah, ani ni saya nalo ani blog naji naik tu naji continue, blog kerja kedua, hebat. Kita semua syarikat. Ni apa? Mungkin mama tunggu lagi, mana dia? Mulai, tengah topi. Ni apa? Mungkin tak hijau tengah. कहीं पे सुरा ये प्रण मैं कसंग भाई तीन पानी डाल कुछ तो मोबाइल चला रहा है नाइट टाइम लेडी लो डाल डाल 1-0 नहीं मुझे 1-0 नहीं मैं प्लेट को तो कौन आने ना Tuan lah belas juga. Kau lagi. Ake meri. Kau nak zoom bukan? Kau ekda. Dalam dia. Nasi apa ikan? Tapi waktu itu teruk. Silang tangan lemah. Orang kagak naik tunggu. Guwahati kau sopir nak kembali. Tak silang mas kanye pun. Panen mungkin asyik preparation. Nadi itu ni. Yen nak ke apa tu? Silang bo. Direct silang. Direct nara ane blog ko naik sini. Shopping ko naik di. Mana panen mana? Ada dog kuih orang. Pasir tu. Tala dog naik ke? Pasir tu iba. Sentat pulau datang. Zutah skusi sih kan. Mahai dua ratus kan? Ini yang malu tu je lah. Selamat hari. Nice. Nampak tu budi. Mas. Thank you. Bye bye.